Okay, for question number 1. What is the answer for question number 1, 1A? Tak ada buat Tak ada buat, kita tak payah tutorial lah kot. Negatif 4. Okay, negatif 4 Okay, anyone, any other answer? Ada yang lain ke? Okay, negatif 4. X sama juga yang 1. Kalau ada jawapan lain bagi tahu kita boleh tengok kenapa lain. Okay, for question okay, B apa jawapan dia? Negatif 1. Okay, negatif 1. Okay, C? 6. 6. Okay, now if you look at this question, if there is question, what is the domain for this question? They give you the function, then this is the range for x. What is the domain for this? Kalau soalan macam ni. Okay, good Stephen, negative 5 until 5. Okay, this is the domain. Jangan cakap negative infinity because we only consider x in between negative 5 until 5 je. Dah bagi tahu dekat soalan. So, we are concentrate on the question which is from negative 5 until 5 only. Okay, now we move to the question D. What is the answer for this? Berapa? 14. 14. Tak ada lain tak ada ni Okay, E? Tahu macam mana dapat yang lain? Saya kalau tak ada yang lain, tak ada soalan, kita anggap semua orang faham. Okay, E? 0. Okay, E kosong. Okay, isn't it 0? What is the 0? Answer for B. B kosong Okay, kita tengok. Okay, sebab tu saya nak tahu. Sebab saya pun saya tak suka kalau saya pun tak buka saya punya skema ni. Maksudnya we discuss together. B isn't it 0? So now we try to answer B. Okay, B. Okay, now if B x is equal to 1, then our x here we replace with 1, right? Okay, so 1 square plus 3 times 1 minus 4. Okay, so you get 1 plus 3 minus 4. 4 minus 4 lah kan? Okay, so the answer is 0. Okay. Lah 0. Ya, Zaki. So kita discuss macam tu lah. Kita tahu kita salah dekat mana kan? Okay. So tak apa. Salah kat sini tak apa. We discuss. Okay, so for F, what is the answer for F? 4. Betul semua? 4. Semua orang dapat 4. Negatif 4. Oh, negatif 4. Okay, so negatif 4. Okay, we move to question 2B. Okay, here, find the domain for this. What is the domain for this? Domain for this. We look at this equation, so we know that there's something that's the number x cannot be defined here because we have x in the denominator, right? So we have to choose x from where to where? So here, what is the domain? So that this function define. Answer? So, what is the answer for this? Siapa tahu? X not equal to 2 and negative 2. Okay, let's do it together, which is inside the denominator cannot be equal to 0, right? So now x square
tak boleh sama dengan 4. So X tak boleh sama dengan 4 punca kuasa, right? So plus minus 2. Okay, so the answer is domain dia ialah X is not equal to 2 and bukan N lah, O. Okey, apa beza bila kita buat soalan, bila masa kita nak guna O, bila masa kita nak guna N? Siapa tahu? X is not equal to negative 2. Okay, now. So here we are using tu O. kalau salah satu. Betul. Tu kalau salah satu. Maksudnya kita guna salah satu, kita takkan akan ada satu keadaan ada dua-dua. Maksudnya X ni tak akan jadi 2 dan negatif 2 dalam masa serentak, right? So we have to put O here. Okay, now if you want to uji kita punya domain ni betul ke salah, please put 2 inside here. When we put 2 inside here, try to put 2 first. 2 times 2 square which is 4. 4 minus 4 which is 0. Bila dia 0, so it's undefined. So dia tak boleh jadi 2 ni, betul lah. Okay, so now when it is negative 2 square minus 4 which is 0 also. So this is true, which is the domain cannot be 2 and negative 2. So this is the domain. Okay, any question? What is? If there is no question, we move to 2b, which is 4 minus 3x. What is the domain for this? Cakap kalau salah tak apa. Kita belajar lagi satu, kamu cakap muka kamu tak nampak pun. Diorang tak tahu pun siapa. Okay, what is the domain for this? Right, we learned previously when it have something x inside the square root, we have to choose what is the value of x, which is must be greater or equal to 0, right? Because inside the square root cannot be negative number, so it always okay. So now Tong and Yukin said that it less and equal to 4/3. Okay, that's the correct answer, which is x is less or equal to 4/3. Okay, we have to derive this equation, then we get this. Okay, any question? Jangan malu tanya, sebab minggu depan quiz all regarding this topic. Okay, for number 3, what is the answer for 3A? 3A dapat apa? F0. Okay, Fatihah said negative 4. Is there any answer other than negative 4? Okay. F1? F1? F1 apa? Okay, negative 5. Okay. So, F negative 1? Negative 9. Okay. F3? Apa? Negative 20? Okay. Okay. Kira okay lah macam soalan macam ni okay Kita assume saya boleh assume yang kamu faham lah kalau dapat soalan macam ni gantikan X. Okay, so now given the function this, find the X, Fx sama juga soalannya, cuma dia ada untuk soalan ni pecahan je. So the answer is apa? A 1/4. Okay. Negative 1/4. Okay, negative 1/4. Then F1. F1 is 0. Then
C. C is 0. 0 ke? C. C 0 juga. D. Nah, sebab atas tu negatif 1 ke sana. X over 7. Okay. Saya go through satu-satu ni kenapa tau? Sebab ada kawan nak minta skema lah apalah. Baik, kita tulis je, nanti you look at the recorded video Ni jawapan dia. Okay, then you can check your answer. Okay, for question number 5. Sketch this graph. Okay, sebenarnya ni graf apa? Siapa tahu ni graf apa? Graf apa? Whether it is linear, quadratic or any? Linear. Okay, linear because it is kuasa 1, right? So now if it is linear and 1/2 bila kita plotkan dia dapat macam ni. Okay, anggapkan dia lalu kat kosong. Dekat sini Asyik baik begini. Okay, dia lalu dekat titik kosong ni. Okay, so this is the graph. Okay, tahu macam nak lukis graph? Ada masalah? Tak ada? Kalau tak tahu buat macam biasa macam ni. Okay, fx. Okay, sila plotkan. So, baru kamu maksudnya cari titik-titik dan plotkan dia. Okay, so for B, what is the type of this graph? B dia type apa ni? Quadratic. Okay, good. Quadratic, right? So, when it is quadratic, kalau kita ingat balik yang transformation of graph, when it is 2, is it shrinking or stretching? Ni kalau dia 2 kali. Kalau dia 2 kali, dia sepatutnya dia shrinking. Maksudnya dia mengecut kan? Betul tak? Sepatutnya graph dia macam kalau dia setengah, maksudnya dia lagi kembang. Macam tu, stretch kan? Okay, so now when it is negative 2, okay, function yang sama macam atas, but when it is negative 2, what the graph look like? Dia akan terpantul ke bawah dekat y negative, right? Betul? Okay, any question regarding this graph? There is one other question, which is D. Okay, this is the type graph of me. Graph cubic, right? So it will be like this. Anggap ni benda sama dia tak cantik. Boleh Maksudnya kalau macam ni dia akan jadi graph dia akan jadi macam ni. Anggapkan dia cantik. Okay, macam tu. Okay, this is the cubic graph. Okay, settle with question number 5. Then we move to question number 6. Okay, if we have question like this. This is also a function, but it is a piecewise function. If we have question like this, what is the domain for this? Apa dia domain untuk yang ni? Saya nak tanya question macam ni, apa dia domain? Domain dia. Siapa boleh jawab? When we talk about domain, we are referring to the x, right? So from the question, give the value of x is less than 0 and x is greater and equal to 0. Then we know that the domain will be from negative infinity to infinity. Understand? Any question? Okay, now we move to the question. Okay, what is the answer for A? A ni dapat jawapan apa? Okay, kita tengok A ni dekat negative 1. When it is negative 1, it's supposed to be here, right? Negative 1. Sebab dia less than 0. So we are only considering this type of function only, x cube ni. Which is negative
1. Takkan ada jawapan ni masuk kat bawah ni sebab negative 1 tak ada dekat x greater than 0 ni. So bukan dekat bawah, so dia dekat atas. So when it is 0, what is the value? So when it is 0, we look at this function, right? When it is 0, we look at this function. So what is the value for that? When 0, 0 sama juga. Kalau dia kosong, jawapan dia berapa? Kat sini B, B. Okay, 2. Good. Okay. If it is 1. Okay, kalau dia 1, jawapan dia 5. Okay. If it is, kalau 1, 1 maksudnya kita tahu dia dekat selang yang bawah kan? Okay, kalau D, jawapan dia 3 kali 2 tambah 2. 8. 8. Okay, good. Faham ya? Dapat soalan macam ni boleh jawab kan? Senang je. Kita dah faham konsep, so it will be easier for you. Okay, now how can we draw this? Macam mana kita nak draw graph ni? Macam mana kita tahu bahawa bila modulus dia takkan ada negatif punya value, right? So when it's negative modulus fx, maksudnya modulus fx, maksudnya nilai y dia akan jadi something yang positif, which mean when the nilai y akan jadi something yang positif, dia akan nilai x tu boleh juga negatif dalam tu, tapi nilai akhir dia akan jadi positif, which mean this graph will look like this. Okay, for this graph will look like, kejap ya, sebelum tu saya naikkan senang sikit. Okay, saya buang ni. Okay, so sekarang graf yang ini akan jadi, for this, akan jadi, dia akan naik ke atas. Maksudnya yang ni dia akan terpantul when it is negative 1, so when it is negative 1, it is not 1 now, not negative 1 but it is 1. Okay, kat sini. Okay, the new titik yang untuk ni, when it is negative 2, it become 1 also here. So the 2 titik tu kat sini lah, ni dan yang dekat sini, anggapkan yang ni lurus ya. Faham? Boleh? Okay, now when the question like this, B, macam mana kita nak jawab B ni? Okay, dia kata X je pula is modulus, meaning that X value cannot be negative number. Right, so when X value cannot be negative number, from negative 1, it become 1. So from here, it become 1, which is 1, negative 1, it's here. Then, from here, negative 2, it become 2. So X2 here. Negative 1, the value of Y is still the same. So this is the graph for this. Okay, understand. Is there any question? Maksudnya yang atas ni still sama untuk yang biru ni, yang atas dia still sama, yang atas ni kita tak ada pencanggahan. Kalau yang untuk yang merah ni pun sama, yang dia still sama juga yang sebelah sini sebab dia tak ada apa-apa pencanggahan sebab dia still merah. Okay, so when we draw first A, it is the red graph. Then when it is B, referring to the blue graph here. Okay, understand? Any question? If there is no question, let's move to the question number 8. So now question number 8, yang ni simple kan? So now what is the range? Boleh lukis kan? Kalau draw arrow diagram. Arrow diagram meaning yang macam ni lah, arrow diagram tu yang daripada sini ke sini, sini ke sini tu kan? So now I want to know what is the range for this? Siapa dapat? Saya nak tahu kamu punya bentuk jawapan tu macam mana. Ni, jawapan dia apa? Okay. So, our answer, the correct answer will be like Tong Yung. It is bracket, which is
Like you write previous, which is from negative 2, negative 1, 0 and 1 and curly bracket. Tahu kenapa kita guna curly bracket? Bukan yang close interval, open interval yang macam tu. Kenapa kita guna curly bracket? Okay, sebab kita punya jawapan tu, this is the set yang ni. Maksudnya we want to write the element negative 2, negative 1, 0 and 1 only. But there is no in between that. But if we put like this or like this, so from 1 to there is in between answer. But here the range is which is each element, which is first negative 2, then negative 1, 0 and 1, right? We are referring to element, each element. We are not referring to the interval. So it must be curly bracket here. Faham ya? Sebab dia set. Faham? Boleh Okay, now here sketch the graph for this. Okay, when we are sketching the graph and find its range. So when we are sketching this graph, apa yang kita nak tengok kamu kena faham dekat situ. X dia from negative 3 until 2 only. Negative 3 until 2 only. So our graph will be like this. Okay, dia turun kat bawah dan dia sampai sini je kan. Betul tak? Dia tak ada sampai habis kat atas tu. Kalau siapa draw, dia macam sama panjang. Maksudnya siapa yang draw yang sama panjang macam ni, yang ni level dia sama panjang. So yang tu saya tak akan bagi full mark lah. Siapa yang dapat yang macam ni, dia faham dah the concept of domain dia. We are considering from negative 3 until 2 only. Okay, understand? So now, what is the range for this? Siapa tahu range dia berapa? Nak tahu. Jawapan kamu apa? Siapa dapat? Cepat bagi. Range dia berapa? Suara-suara range yang ni berapa? Okay, from negative 1 until 8. Okay, so good. So the answer is negative 1 from here. From here, negative 1 until yang paling tinggi nilai dia 8. It's not from negative, dia bukan daripada 2 ni nilai dia apa? Bila kita masukkan 2, 2 kuasa 2, 4, 4 terus 1, 3. Dia bukan daripada 8, dia bukan daripada 3 ke 8 Yang ni salah Siapa buat yang ni, ini salah. Sebab when it is range, we are referring to the Y punya value kat sini, sepanjang ni. Okay, dia diplotkan daripada negatif 1 sampai atas. Okay, kenapa bukan curly bracket? Because we have to know that we want to write the range here. Range dia ialah negatif 1 sampai 8 dan dia termasuk negatif 0.9990123 sampai 8. Maksudnya there is number between these two. Kalau curly bracket, kalau kita buat macam ni, negatif 1 sampai 8, yang ni ini bukan sampai Maksudnya kita kata range dia negatif 1 dan 8 saja. Dia tak ada in between. Kalau dia curly bracket. Kalau dia open interval macam ni, square bracket ni maksudnya there is number between that. Is it okay, Baran? Okay, now we move to the question 10. Okay, evaluate. Okay, for F1, what is the value for F1? Okay, F1 negative 2, F2? Two square minus 3 times 2, negative 2 also Okay, then F1?
4. Yeah. Negative 1, 1. Betul. Okay, now question number 11. For what value of x is the function defined? When the question asks defined or undefined is back to the domain concept. Sebenarnya dia tanya domain ni. Domain. Sorry, it's what? Okay, now what is the domain for question number 11? Ni dia tanya domain ya. Maksudnya apa domain dia? Kita tengok bentuk dia. Bentuk dia ialah bentuk soalan macam tu, which mean the denominator cannot be equal to 0, right? So this is cannot be equal to 0. So x tolak 1, x tolak 3 tak boleh sama dengan kosong. Kalau dalam bentuk macam ni, kita dah tahu bahawa bila dia tak sama dengan kosong, which mean x tak boleh sama dengan 1 dan or x tak boleh sama dengan 3. This is the domain. Ini domain dia. This is the final answer. So, terjawablah. Faham Maksudnya bila kita masukkan 1 kat dalam ni, 1 tolak 1 kosong. Apa-apa yang darab dengan kosong, jadi per dengan kosong. So tak boleh. It's undefined for the function with the denominator equal to 0. And then when we put 3 minus 3, it also get 0 macam ni kan. So cannot be. So now the answer for this is x is not equal to 1 or x is not equal to 3. Okay. So move to question 12. Okay. For what value x is the function negative? Okay, dia dah bagi soalan ni kepada dua benda. Okay, dekat mana function ni negatif? Kalau yang ni function ni negatif masa bila? Maksudnya kita kena selesaikan x tolak 5. X tolak 7. Bila masa dia negatif ni? Bila masa dia less than negatif kan? Betul tak? Negatif it is less than 0. Bila masa? Adakah bila kita letak 6 kat sini 6 kan? 6 tolak 5 will be negative 1, right? When we put 6 here, okay. 6. Okay, bila kita letak sini 6, di sini akan jadi negatif, sini akan jadi positif, right? So, it is negative number bila dia sama juga dengan 6 kan? Tapi bila dia sama juga dengan 5, bila dia sama juga dengan 5, dia negatif ke tidak? Dia kosong kan? Maksudnya kita tahu dia negative number bila dia ialah apa tadi 6 dia negatif, right? So bila x ni lebih besar daripada 5 dia negative number. Okay, kalau dia 7, okay kita boleh uji. Kalau dia 7, okay 7 dia akan jadi kosong. So bila dia 6, okay tadi 6. Okay, so it is between kalau dia 6, 5.5 dia akan jadi sebelah sini kalau 5.5 Ni kita nak tahu dia sebenarnya antara jawapan dia antara 5 dengan 7, cuma kita nak tahu x tu dekat mana. So we know that x tu di antara 5 dengan 7. When it is 5.5, it get here 5.5 tolak 5 is positive, right? Dan yang sebelah sini akan dapat negatif. Tambah tolak akan dapat negatif. So, in between this, it is negative number. So, the answer for first sentence tu yang ni. Faham? Ada soalan? Ada soalan boleh interrupt tau. Boleh tanya. Boleh cakap dekat kamu punya mic tu. Okay, now for what value of x yang dia define. Maksudnya kalau dia dah di dalam square root ni, dia define bila dia bukan negatif kan? Sorry.
Bila dia bukan negatif, so it's defined. So meaning that here, kita letak barrier. Okay, meaning that here, kita tahu dia negatif bila masa yang ini kan. So now we know that X will be positive sebab dalam ni mesti lebih besar sama dengan kosong. Unsur-unsur dalam ni. So now when it is greater and equal to 0, when X is less than 5, or lagi satu jawapan dia ialah when X is greater than 7. So it will be defined here. Faham? Dah terpadam. Boleh 12, 13. Tak ada soalan Terus je. 13. Ada soalan tanya tahu. Okey, 13. Okey, dia kata guna transformation of graph X square ni kan. Okay, now we know that X square tu ialah graf ni kan. Okay, saya lukis dengan warna biru. X square tu ialah yang ini. This is X square. Okay, now when A, yang ni tolak 2. Kalau tolak 2 dia move dekat mana? Naik dekat Y, turun dekat Y sebanyak 2 kan? Ni. Meaning that graf yang sama dia turun. Okay. When it is minus 2 square, bentuk dia sama juga tetapi dia akan pergi ke kiri ke kanan? Yang ni, B. It will move to the, kalau negatif akan pergi ke kanan. Kalau yang untuk yang ni, kalau positif akan pergi ke kiri. Okey, kalau yang ni maksudnya dia akan pergi ke, kalau ni negatif 2, so akan pergi ke 2 yang baru ni. Maksudnya dia bentuk yang sama, dia akan bergerak ke kanan sebanyak 2. Okay, so this is the answer for B yang warna kuning. Okay, any question? Kalau orang tu dia memang blur dalam exam, dia tak tahu nak tulis macam mana. Kalau yang ini, kalau nak tahu kamu punya betul ke salah, still can draw a table here. GX, okay. Okay, to check whether your graph is correct or wrong. You can check by using the table. Kalau dia tak confident jawapan dia. Okay, now. Question C. Okay, graf yang sama, so dia ada C Oh, ada D sampai D. Okay, kalau graf yang sama. Okay, tadi kita tahu bahawa negatif, okay, yang kuning tadi kan dia gerak sebanyak 2 kan. Yang B kan, yang ni B ni B. Dia gerak sebanyak 2 ke kanan. So that C here will be macam mana? C ni akan reflect to the Y axis sebab negatif kat luar tu, which is it will reflect to the Y axis macam ni. Kalau saya salah, betulkan saya Okay, so now, so for D, D ni macam mana? D ni ialah dia graf yang sama dengan mana? Dia graf yang sama dengan B, right? Dia sama dengan B. Okay, so now D ni dia sama dengan B sebab dia positif just now, right? Tapi dia tambah 1 dekat luar. Meaning that bila tambah 1 dekat luar dia akan naik sebanyak 1. Yang ni graf B, this is D. Now, dia akan naik sebanyak 1 D. Okay, now when look at the G, untuk G question dia saya tulis ni GX ialah apa? GX ialah 2 X minus 2 kuasa 2. Okay, this mean our graph D dia sama dengan G graph ni sama dengan apa? X tolak 2 kuasa 2. Dia sama dengan B juga, X tolak 2 kan, kuasa 2, tapi dia ada 2 kat depan, meaning that it will shrink. Maksudnya we are referring at B also, but it will shrink. Maksudnya dia akan kuncup.
Maksudnya dia akan titik bawah tu sama, dia akan kucuk. Okay, this is the graph for E. Okay, any question? If there is no question, let's move to the next question. Okay, here. Ni. Apa jawapan ni? Jawapan dia apa? Siapa dapat? F campur dengan G. Kalau campur bermaksud punca X tambah 2. Betul tak? Campur F punca X tolak 3. Betul? Perlu selesaikan ke? Kalau tak selesai pun tak selesaikan pun tak apa. Dah selesai, dah settle lah. Dia tak suruh pun simplify. Betul tak? Kan, macam tu je. Okay, so now what is the domain for this? Apa domain dia? Untuk yang pertama ni, apa tak? Untuk yang pertama ni, domain yang ni, dia punya domain apa? X lebih besar daripada X mesti lebih besar sama dengan negative 2, right? Yes. For this, X lebih besar sama dengan 3. Okay, now what can we conclude into the domain here? Domain dia sama juga dengan apa? Maksudnya negative 2 dengan 3. Kalau kita letak 3 dekat sini boleh tak? Boleh kan? Tapi bila kita letak negative 2 dekat sini dia tak boleh. Betul tak? Betul. So the domain is X can be greater and equal to 3. Kita conclude macam tu. Boleh? Nah, Stephen, we cannot simplify. If you don't know how to simplify, let it be yang ni je. Sebab yang ni kita tak boleh, kalau kita nak faktorkan keluar, kita tak boleh faktorkan keluar ni, yang ni. Sebab kita tak ada X tu alone. Dia akan tambah 2. So, simplify yang ni jawapan dia. Stephen? Okay, so now the domain is X is greater and equal to 3. Boleh? Then, if tolak macam mana? Tolak macam tadi lah juga. Punca X tambah 2 tolak punca X tolak 3. Selesai. Then the domain will be same, which is X is greater and equal to 3. Macam tadi juga, B yang tadi. Okay. So now for C, C mungkin boleh simplify kot. Boleh ke? Kita kena tengok the concept of square root, which is yang ni. X campur 2 darab dengan X tolak 3. Macam mana? Darab dengan X tolak 3. Kalau dia tu kita boleh darab ke dalam macam tu kan? Betul tak? Tapi kalau kita ada macam ni, punca A darab dengan punca B, dia akan dapat apa? Punca AB. Yang ni dia punya so then this we can conclude, which is punca X campur 2 darab dengan X tolak 3. Okay, no need to kembangkan because this is the simplest term. Okay, this is the answer. Boleh? Yang ni nanti kita akan belajar this week. Dia punya properties macam ni. This week kita belajar dalam lecture nanti. Okay, this is the final answer for C. We can
simplify for multiplication. Okay, so let's move to the question D. When it is square root. Ni, macam tu juga bila kita ada square root A divided by square root B, we can simplify to square root A minus B. So now it can get what? Square root besar kat situ. So here is F bahagi dengan G ialah X campur 2 bahagi dengan X tolak 3. Okay. This is the final answer. Okay, this is the rule untuk square root. Yang ni boleh. Okay. Rule. Okay, now. So for here. Yang ni composite function. Apa jawapan untuk 2A ni? Kalau kita nak tengok, kalau ada jawapan lain kita akan selesaikan. Kalau jawapan semua orang sama, kita tak perlu selesaikan, tunjuk dia punya jawapan. Okay, A dapat jawapan apa? Apa dapat? Okay, for Tong Yung said that 29. Okay, ada said that 29. Okay, B. 4. Okay, Fatihah negative 4. So is it 4 or negative 4? Siapa dapat jawapan lain? Lagi. Okay, when it is macam mana tu? 4 ke negatif 4? Ini 4 kali dengan sorry. Okay, negatif 4 ya. Okay. So jawapannya negatif 4. So sila selesaikan. Boleh selesaikan satu kan? Maksudnya kalau dia ialah 1, gantikan dekat dalam F ni. 1, 2 kali dengan 1 tolak 3. So dapat jawapan yang itu, gantikanlah dalam ni. So dapatlah negatif 4. Okay, now. So C. C jawapannya apa? C, so Javita said it is 25. Any other answer? Okay, or others get 25 also. So D? D berapa? 16. Okay. Question number 3. Ni pun sama, composite function. Okay, for composite function, banyak kan soalan macam ni? So sekarang apa? Jawapan 3A apa? Find the concept and its domain. Okay. Soalan yang ini. 3. Apa jawapan dia? Find the composite function and determine its domain. Composite function. Masukkanlah punca kat dalam tu. Dapat apa? Maksudnya sekarang kalau F composite G, maksudnya dalam F tu ada G, kan? So now dia akan jadi apa? Dalam F ada G. Maksudnya dia akan jadi punca kuasa X kuasa 3 tolak 1. Betul tak? Okay, so kalau G composite F, dia akan jadi F. Salah. Dia akan jadi F G. Dalam dia ada F. Okay, so sekarang every time you nampak G punya X, letak F dalam tu. Which is punca kuasa 3 kuasa 3. Punca kuasa 3 kuasa 3 je. Salah. Punca kuasa X kuasa 3 tolak 1. Sebab dalam G ni ada
fx. Okey, yang ni boleh selesaikan tak? Yang ni dia akan jadi apa? Kalau yang ni, maksudnya 1/3, 1/2. Okey, so now it be 3/2 minus 1. Boleh faham tak? Ada soalan tak daripada sini nak tukar kepada sini? Tak ada semua bijak-bijak. Okay, see? F composite F. F composite F meaning that dia akan dapat dalam F tu ada F. Ini sama juga kalau soalan dia kata F kuasa 2. Meaning dia F composite F juga. Boleh Kalau G kuasa 2 pun G composite G. Macam tu. Okay. Maksudnya dalam F ada F. Maksudnya kat situ F kita ialah punca kuasa X, right? So dalam X tu pun ada punca kuasa 2 kali punca kuasa. Ni maksudnya dalam ni ada X punca kuasa 2 ialah 1/2 Okey, dan dia punca kuasa yang dekat luar ni akan dapat 1/2. So the final answer will be what? X 1/4. Okay. Kalau G, if you have question, please interrupt. Okay. G kuasa 2. Maksudnya dalam G ada G juga. Okay, so now it will be X tolak 1. X kuasa 3 tolak 1 kuasa 3 tolak 1. Kalau saya salah bagi tahu sebab saya ni pun buat ni. Saya pun tak ada skema, saya buat je. Okay, so now it will be, okay, kalau dah macam ni kuasa 3, jangan selesaikan dari kali 9 apa semua. Kalau di kuasa 3, kalau nak selesaikan juga, dia ialah X kuasa 3 tolak 1 kali dengan X kuasa 3 tolak 1 kali dengan X kuasa 3 tolak 1. Darab satu-satu baru betul. Kalau yang ni kembangkan setakat macam tu je tak boleh Dia kena buat macam ni. Kalau kamu dah tak dapat macam ni, okay. Okay. Sio kenapa? 2C negatif maksudnya apa tu? Jawapan saya tadi Oh. Okay, just now ada satu negatif Okay, so check again So number 4. Maksudnya 2C 47, 2D negative 16 so. Okay, now. So now this is composite function for F composite G. Okay, dalam tu ada H pula. Okay, so now dia akan jadi macam mana? Yang ni. Okay, so kalau kita nak buat satu-satu. F composite G. F dalam dia ada G. Okay, so now F dalam dia ada G bermaksud 2 kali dengan X dekat situ ialah X tolak 1. Okay, this is F composite G. Okay, so kalau F composite G composite H maksudnya selesaikan satu-satu F. Dalam dia ada G dan dalam G ni ada H. Okay, so it will be like this. Okay, ini akan jadi F dalam dia ada G. H just now apa? H kita ialah X square. Okay, so now F G kita apa tadi? G kita ialah X tolak 1. Maksudnya X. Alah, subhanallah. Dia akan jadi apa ni? F composite G yang ni ialah dalam tadi F. Lepas tu dalam dia ada G. Lepas tu dalam dia ada H. H kuasa 2 just now, right? Okay. So now F dalam dia ada
G kita ialah X tolak 1. Bermaksud X kuasa 2 tolak 1. Okay, so now F composite G. Okay, dalam ni semua letak kat dalam ni. Maksudnya 2 kali dengan X kuasa 2 tolak 1. Kalau nak kembangkan boleh, tak nak kembangkan biarkan macam ni pun boleh juga. Okay, selesai. Yang ni selesai. Kalau yang ni pula, maksudnya kamu kena selesaikan F. Dia composite F composite G. Okay, so now selesaikan F, dalam dia ada F dan dalam ni ada G. Okay, selesaikan yang ini, nanti kamu dapat jawapan. Okay, ni nak tahu macam nak jawab je kan. Okay, so now kalau yang ni pula, maksudnya macam tadi lah, kita selesaikan G composite H composite H kali, maksudnya nanti gantikan X tu sebagai 2, masukkan ke dalam macam tu. Yang ni pun sama juga, F kita gantikan, maksudnya dalam G tu nanti ada X gantikan dengan X campur 1. Okay, yang ni nak kena terangkan ke? Buat sendirilah. Ya. Okay, give a composite function for this. Find F and G. Macam ni. Soalan macam ni macam mana? Dia boleh jadi bermacam-macam jawapan kalau nombor 5 ni. One of the answer apa? Kita yang kena letak F dengan G. Kalau kamu letak G ialah kalau kamu letak G apa? G ialah X kuasa 2 tambah 1 and our F will be apa? X kuasa 50. This is one answer. Another answer dia boleh jadi apa? Kalau G kamu letak dia sebagai X kuasa 2, then our F can be what? Our F can be X plus 1 power of 50. Maksudnya letakkan G ni balik dalam F, kamu akan dapat this final answer. Boleh bermacam-macam bentuk. Okay, another yang lain macam mana? X kuasa 50. Okay, lainnya boleh kena derive sendiri lah. Tapi ini this is the one of the answer is another one answer pun boleh. Okay, kalau bentuk lain pun mungkin kalau kita masukkan dalam pun dapat jawapan yang sama, still boleh terima. Boleh faham? Okay, untuk G. Yang ni pun sama juga. Find F and G function. One of the answer is if our G is equal to X plus 1, then our F will be 1 over X. Ataupun our G is equal to X, then our F is equal to 1 over X plus 1. This also correct. Either one. 7. Find so that apa ni? Okay, if fx sama juga dengan equation tu, gx sama juga dengan equation tu, lepas tu dia cross dekat y axis sebanyak 23. Macam mana dapat jawapan ni? So that graph F composite G cross at y axis at 23. Cross dekat x-axis sebab dekat 23, find E dia tu. Kalau dia cross dekat y sama juga dengan 23, meaning that our x is 0, right? Okay, can we find the y?
FGX sama juga dengan 23, betul? So that kalau kita buat FGX sama juga dengan 23, macam Stephen cakap tu, F dalam dia ada G sama juga dengan 23. So sekarang kita ada F dalam dia ada G. Meaning that 2 dalam dia ada GX which is 3X campur A kuasa 2 tambah 5 sama juga dengan 23. Solve this equation. Then we put X is equal to 0. Right? Because X axis cross at Y axis. Kalau cross dekat Y axis dah tentu X sama juga dengan kosong. So then our A will get berapa? Stephen? A berapa jawapannya? Selesaikan equation ni. Lepas tu selesaikan letak X sama juga dengan kosong. Sebab X sama kosong ialah bila Y axis cross. Maksudnya bila dia bersilang dekat 23, Y axis 23. Kat sini 23. 23 tu kat sini. Maksudnya dia punya X sama juga dengan kosong lah kat sini. Okay, so then kita tahu bahawa bila X kosong, A sama berapa? Siapa dah buat? Berapa? Dia ada dua answer yang sebab A kuasa 2 kat situ. Dia macam mana? Okay, faham. Okay, maksudnya dia cross dekat Y sama juga dengan 23. Kalau dia Y sama juga dengan 23. Okay. Dia cross 2 kali lah sebab dia ialah graf kuadratik kan kat situ. Maksudnya dia dekat A sama juga dengan 3 dan negatif 3. Macam tu. Okay, for question 8 jawapannya berapa? Find GX. Kalau kita ada FX, kita ada yang ni, find GX. Siapa dapat yang ni? GX sama berapa? Maksudnya sekarang kita ada F, dalam dia ada G, jawapan dia ialah 2X tambah 1. So sekarang, okay, good, Yukin, we get X plus 2. Okay, so now we know that, okay, this is the answer. So kita tahu bahawa kat sini ialah jawapan dia berapa? F composite GX. Okay, maksudnya F composite GX. Kat sini ada F. Okay, so kita tahu dalam F kita, maksudnya dekat sini ada, ni form 5 kan? Okay, kat sini kita ada 2. Kalau GX kat function F ni, dalam ni mesti ada GX plus minus 3 it is equal to what? 2x plus 1. So now selesaikan untuk GX. Jadikan GX sebagai perkara rumus dekat depan ni. The final answer. Semua bawa ke sebelah kanan. Okay, we get x plus 2, the final answer. Okay, for 9 pula. 9 macam mana? Ni ialah G, dalam dia ada F. Okay, bila G composite F, dia akan jadi 3 campur 2X tolak X kuasa 2. So sekarang kita nak cari G, kita tak tahu G kita apa. Tetapi kita tahu nilai F kita ialah X tolak 1. So G dalam ni ada F ialah X tolak 1. So dia ialah sama dengan 3 campur 2X tolak X kuasa 2. So now, boleh tak kita gantikan semua ni sebagai U? U sama juga dengan X tolak 1. Semua ni. Jadi dekat sini akan jadi G U.
Ini akan jadi, kalau kat sini ada X, sekarang equation kita semua dalam sebutan U. So kita nak tahu X sama dengan berapa? X sama juga dengan U tambah 1. So sekarang ni akan jadi 3 tambah 2 kali U tambah 1 tolak U tambah 1 kuasa 2. So now how can we solve this? Last kali nanti kan kamu kembangkan semua ni, kamu akan dapat 4 tolak U kuasa 2. So we know that GU sama juga dengan 4U kuasa 2. So we can conclude that GX, gantikan U dengan X, sama juga dengan 4 tolak X kuasa 2. Selesai. Okay, now yang ni pula, macam mana kita nak selesaikan untuk 10? The function f dengan gx ni, okay, nombor 10, dia akan jadi macam mana? So sekarang kita nak tahu fungsi g dia. The function of g. Okay, macam tadi juga kita jawab, maksudnya kita ada f, dalam dia ada gx sama juga dengan x kuasa 2, ni jawapan ni, tolak 2x campur 2. Okay, now our f here, our f ialah x kuasa 2. So kita tahu kat sini ialah gx kuasa 2 tambah 1 sama juga dengan x kuasa 2 tolak 2x campur 2. Okay, now we know that pindahkan semua ke kanan. So dalam tu akan jadi gx, bila pindah tolak jadi tambah, bila dia tambah jadi tolak kan. Lepas tu kalau kuasa 2 dia akan jadi punca kuasa, right? So dia akan jadi punca kuasa x kuasa 2 tolak 2x campur 1. Okay. Yang bawah ni kita tak boleh jawab lagi. Because of what? Because of we learn ln ni dekat dalam lecture je, hari Khamis ni. Ln fungsi logaritma kita akan belajar masa hari Khamis. Okay, now. Kalau kita ada soalan macam ni, soalan nombor 1 ni, macam mana kita nak jawab? Kita nak tulis dia itu ialah 1 to 1. Kalau dia 1 to 1 meaning that kalau kita dapat tulis, dia kalau di test determine the function is 1 to 1. Kalau macam ni dia ialah macam ni kan? Okay, is it 1 to 1? Yang ni, kalau kita nak test dia macam mana? Kalau dia 1 to 1 ke tidak? Kita boleh lukis, okay. So this is not 1 to 1. Sebab dia bersilang 2 kali. Okay, kalau macam ni, yang ni, tadi just now kita lukiskan cube macam ni kan? Okay, we know that this is 1 to 1 function. Ini 1 to 1. This is 1 to 1 and this is not 1 to 1. Ada soalan? Kalau bila masa pula yang ni kita kan ada keadaan yang kita lukis ke bawah kan? Ini masa bila pula? Yang ni kalau kita nak tahu dia fungsi ke tidak. Okay, dia fungsi. Tetapi bila nak test dia 1 to 1, dia garis tu melintang. Okay, ini bukan 1 to 1. Sebab dia 2 kali bersilang. Okay. Memang tak ada soalan memang. Okay, kalau tak ada, memang faham semua dapat 5 quiz. Okay, sketch the graph sepatutnya dah dapat. Daripada sketching graph ni dah boleh tahu domain dengan range nya. Okay, ni soalan tak ada masalah. Okay, find the inverse. Okay, inverse kita belum jawab lagi kan? Okay, y sama juga dengan inverse dia apa? Kita jawab satulah soalan inverse. Okay, C tu inverse kan? Find the inverse dia. Okay, so sekarang function dia apa?
function dia ialah find the inverse of f. Okay, fx sama juga 2x campur 3. 2x campur 3. Domain and range, okay. Y, just now f Yang ni ialah f. F sama juga dengan 2x campur 3. 2x campur 3. So, in order to get the inverse function, okay, boleh gantikan dia sebagai y lah. 2x campur 3. So, rearrange this equation, we get 2x sama juga dengan 2x sama juga dengan pindahkan y. Y tolak 3. Okay, so now x sama juga dengan y tolak 3 bahagi 2. So, our inverse function f inverse sama juga dengan x tolak 3 bahagi 2. Selesai ya? Okay, so this is the answer for this. Okay, dia ialah 2x campur 3. Okay, kalau kita tahu kalau dia nak cari inverse, sama ada kamu nak lukis balik dalam bentuk dia y sama juga dengan 2x campur 3 kan. Sama ada kamu nak lukis balik dalam bentuk table-table apa yang tu kan. Ataupun kalau kamu dah tahu fx tu ialah 2x campur 3. 2x campur 3 bila x kosong y sama juga dengan 3. X kosong y sama juga dengan 3. Dia macam ni lebih kurang kan. Okey, jadi kita tahu bahawa bila kita cari dia punya inverse, okey, yang ni f inverse, kita boleh draw one dotted line kat sini dan kita cari dia punya inverse dengan lukis satu lagi garis yang bersih. Macam ni, dia macam cermin macam tu. Okay, this is f inverse. Okay, ataupun kalau tak nak daripada inverse function just now, plot as f inverse dia apa? Okay, jadi dah dapat nilai-nilai, so plot kat dalam ni. So, buat sketch dia punya graph. Okay, so now the range of f inverse dia berapa? Daripada graph tu dah boleh nampak dah dia punya y tu macam mana. Back to the topic of range just now. Okay, okay, ni nak cari inverse dia macam mana kalau macam ni, fungsi macam ni. Kita ada y sama juga dengan 2x campur 1 bahagi dengan x tolak 1. So sekarang kita nak jadikan x sebagai perkara rumus kan. Y x tolak 1 sama juga dengan 2x campur 1. So now we have to expand here yx tolak y sama juga dengan 2x campur 1. Setempatkan yang ada x which is yx tolak 2x sama juga dengan y tambah 1. Rearrange this equation we get. Now from this we can faktorkan x, so yang dalam ni tinggal y tolak 2 sama juga dengan y campur 1. So now it is x sama juga dengan y campur 1 bahagi dengan y tolak 2. So the final answer for this is f inverse sama juga dengan x campur 1 bahagi dengan x tolak 2. Final answer. Okay. Selesai 3, 4. 4gx sama juga dengan 3x. Find the inverse. Okay, ini senang dah ni. Ini pun senang. Kalau kuasa 3 pindah sebelah jadi punca kuasa 3. Okay, ini pun sama. Boleh selesaikan. Yang pun boleh selesaikan dan selesailah kat sini. Find the inverse, lepas tu cari dia punya domain. Cari domain macam biasa. Okay, yang ni pun show that f is one-to-one function. Macam ni kita nak tahu dia one-to-one function. Okay, ini pun boleh selesai. Kalau kita dapat graf dia macam tadi, kita lukiskan dia bersilang sekali saja, so it's one-to-one. Kalau dia bukan bersilang sekali, so it's not one-to-one. Okay, same as
number 6, 7 and finish for this tutorial. Okay, any question? Nak kita bincangkan apa? Is there any question? If there is no question, see you next week. We start with our tutorial, then I will leave you for our quiz 1. Maksudnya lepas tutorial tutorial next week, lepas tu ada quiz berkenaan daripada hari ni punya maksudnya daripada awal-awal lecture sampai hari ni yang kita belajar. Okay, for next week punya quiz. Okay, that's all. Is there any question? Tak adalah kan? Ada? Takut tak ada soalan? Okay, we finish here and Assalamualaikum and good morning. Thank you, madam. Thank you. Doktor. Thank you, madam. Welcome.